Hai, welcome to Kahi Channel. Kongsi apa hari ini, guys? Jangan lupa subscribe, tekan loceng, like dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita pada hari ini. Okey. Pada hari ini saya nak kongsikan cara-cara macam mana nak booking dan nak buat Puspacom untuk urusan tukar nama ataupun pertukaran hak milik. Okey, sebelum ni saya ada buat video untuk pertukaran tukar kegunaan ataupun tukar status kenderaan. Langkah pertama yang korang kena buat ialah nak kena booking Puspacom melalui online. Kalau dalam video sebelum ni saya ada tunjukkan cara-cara macam mana nak register ataupun nak first login untuk Puspacom punya apps, boleh rujuk video tu. Dalam video ni saya cuma tunjuk gambar saja macam mana nak booking apa semua. Okey, kita pergi pada apps My Puspacom. Tekan pada tambah. Okey, yang ni nak kena fill in the blank lah. Isi semua maklumat kenderaan. Sama macam isi tu sama macam dalam geran lah. Okey, bila dah isi macam ni dah rupa dia. Korang boleh semak lah maklumat yang korang isi tu okey ke tak, sama tak. Okey, seterusnya pastikan tiga bahagian cermin ini dibuka pintuk dia. Satu, bahagian depan, cermin depan. Yang kedua, bahagian cermin tingkap sebelah driver. Dan yang ketiga, sebelah driver, tempat duduk sebelah pemandu. Pastikan semua buka, jangan ada satu plastik pun dekat cermin. Okey, bila dah sampai tarikh yang korang booking tu, ini contoh Puspacom dekat Langsung Maju. Okey, ni pintu masuk Puspacom Langsung Maju. Kalau tak tahu macam mana, boleh tanya dekat abang polis bantuan dekat sini. Tanya dia macam mana cara-cara nak pergi kaunter apa semua. Nanti dia akan tunjukkan lah. Okey, tanya abang ni, dia akan tunjukkan untuk masuk. Kalau nak buat wifi, masuk bahagian kanan dan pergi terus belok kanan. Tanya dia, nanti dia akan explain lah macam mana. Yang tu jangan risau lah bila dah sampai sini. Okey, bila dah habis semua tu, korang dah tunggu dia buat apa semua, nanti korang akan terima satu email. Email tu keputusan lah, keputusan inspection yang korang buat. Dan sekiranya keputusannya lulus, maknanya urusan tukar nama tu korang dah boleh buat. Tapi kalau keputusan pemeriksaan tu gagal, nak kena repeat balik lah daripada awal. Nak cuba tanyalah apa yang penyebabnya yang gagal tu. Adakah sebab tinted ke, sebab nombor chassis ataupun sebagainya. Okey, selamat mencuba.